Kerajaan Pakatan Harapan PH akan meneruskan beberapa projek pembangunan yang diumumkan Kerajaan Barisan Nasional di Langkawi sebelum ini. Menurut Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukris Mahathir, projek pembesaran Hospital Sultanah Maliha Langkawi antara projek yang akan diteruskan setelah kos pelaksanaannya dikaji semula. Yang menjadi perbezaan dengan pengumuman terdahulu ialah dari segi kos lah. Kita dah pastikan semuanya itu berjalan tanpa perbelanjaan yang melampau. Jadi kita faham semua terpaksa mengurus sumber yang terhad. Jadi dengan apa yang kita ada tu, kita cubalah yang terbaik. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas pengumuman beberapa projek yang keseluruhannya bernilai RM1.3 bilion diumumkan oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada Februari lalu. Antaranya projek pembesaran hospital bernilai RM500 juta, pembangunan bekalan air terawat RM600 juta, pembinaan kemudahan kediaman petugas kesihatan RM135 juta, balai bomba dan penyelamat RM30 juta dan pembesaran jalan berdekatan lapangan terbang RM50 juta. Terdahulu beliau merasmikan pembukaan semula Club Golf 99 East di Mata Air Langkawi bagi dijadikan sebagai lokasi pertandingan golf bertaraf antarabangsa.